Ini kami akan berkongsi dengan anda satu gaya selendang yang menarik dan akan memberikan dimensi yang cantik di bahagian muka anda. Gaya ini kelihatan agak sukar dilakukan, bukan? Tetapi anda tentu tidak percaya bahawa gaya ini amat mudah dan cepat untuk dilakukan. Sila layari www.zolis.com untuk dapatkan outfit seperti ini. Mari kita mulakan. Gaya ini memerlukan hanya 4 pin. Langkah pertama, letakkan hujung selendang anda di atas kepala anda. Pastikan hujung selendang sedikit menyerong dan pinkannya. Selepas itu, lilitkan lebihan selendang anda ke atas kepala anda. Pada bahagian ini, pastikan selendang yang anda lilitkan akan bersilang di atas kepala anda seperti ini. Kemaskan selendang hingga anda berpuas hati dengan kedudukannya dan pinkan di bahagian sisi kepala anda seperti ini. Kemaskan lebihan tudung anda dan lilitkan ke atas bahu seperti ini. Pinkan lebihan ini di atas bahu. Anda sudah selesai. Kami berharap anda akan sukakan gaya ini. Pastikan anda mencubanya di rumah. Kongsikan gaya ini dengan rakan-rakan anda yang lain. Tinggalkan komen anda di bawah, subscribe dan jumpa lagi anda pada minggu hadapan untuk satu lagi edisi Hijab Friday.